Hai, Assalamualaikum. Ini saya nak buat makeup Arabian look untuk tema next Maaez Lipsmatte. Okay, first saya lembapkan dulu lid saya menggunakan Maaez Face Oil. Kening seorang Arab, kening dia tebal kan. Saya just ikut je lah kening saya. Ni sampel eyebrow pomade Maaez, saya sikit lah tinggal. Saya pakai hari-hari. Saya guna foundation Maaez untuk conceal kening. Saya nak guna palette Huda Beauty yang ni. Nak ambil warna brown sebagai transition colour. Orangey brown macam tu, letak dekat crease. Blend balik, lagi tak ada harsh line. Brown yang lagi pekat, tak dekat hujung. Shimmer ni untuk eyelashes saya pilih yang dramatic sikit. Dia dah siap bahagian mata pakai foundation. So ni lebihan foundation tadi. You nak cepat blend, you just spread pakai jari dulu, ratakan dulu. Lepas tu blend. Foundation ni jadi tahan lama. Okay, make sure you dab sampai betul-betul melekat dekat kulit. Okay, saya shading guna Maaez Cream Contour. Dia nampak tak beza sebelah sini, dia nampak lagi lifted berbanding yang sebelah sini. Saya guna Maaez Cream Blush Simply Red, letak dekat atas dulu. Simply Red ni dia sesuai untuk all skin tone dan skin flower pakai. Untuk depan saya nak letak warna pink kot berry cake, letak depan sikit. So macam jadi 2 tone gitu. Tak apa untuk you letak extra sebab nanti kan nak set dengan powder. So dia warna dia akan jadi a bit pudar. Now saya nak set muka menggunakan Maaez Press Setting Powder. Matte finish. Nak apply dengan fluffy brush baru finishing dia cantik tau. Untuk bawah mata saya sambung guna eyeshadow macam tadi je. Saya just ambil warna brown. Sekarang aku pakai highlighter. Lepas tu jangan lupa set dengan setting spray. Lupakan tangan macam ni, kena jauh tau dengan muka. And then make sure muka you betul-betul basah and kena semua. Sebab setting spray ni akan create satu layer untuk protect you punya makeup. Kalau you letak light lepas tu tak kena, tak basah, so maksudnya you punya protection tu nipis lah. Untuk video kali ni I nak pakai lip matte pada Maaez yang new edition, kod A23. So nanti you tahulah warna apa A23 tu. So dah siap. Okay, bye guys.